Tahukah anda ada bantuan tunai sehingga RM350 sebulan diberikan kepada individu dan keluarga yang memerlukan bagi meringankan beban mereka? Jadi apakah bantuan kewangan sehingga RM350 sebulan yang diperkatakan ini? Bagaimana cara memohon siapa yang layak dan sebagainya? Assalamualaikum, salam sejahtera Jumpa lagi di channel Herwan AB Ok guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini Jangan lupa tekan pada butang subscribe Tekan juga pada butang loceng Thank you guys. Seperti yang dinyatakan di awal video sebentar tadi, mungkin ramai yang tidak mengetahui berkaitan dengan bantuan tunai sehingga RM350 sebulan ini yang diberikan kepada individu dan keluarga yang memerlukan bagi meringankan beban mereka. Bantuan yang dimaksudkan adalah bantuan am persekutuan yang dikawal selia oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Harus diingatkan walaupun namanya bantuan am persekutuan ada juga bantuan am di negeri-negeri yang berlainan di setiap negeri di tempat anda tinggal bukan hanya kepada mereka yang tinggal di wilayah persekutuan sahaja. Setiap negeri mempunyai skim bantuan am negeri yang tersendiri. Syarat-syarat kelayakan dan kadar bantuan adalah tidak seragam dan had bantuan berbeza setiap negeri. Jadi untuk permohonan sebenarnya anda boleh melakukan permohonan di mana-mana Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda mengikut negeri di mana tempat anda tinggal. Kerana seperti yang dinyatakan sebentar tadi, setiap negeri ada mempunyai skim bantuan am negeri yang berlainan dan amount yang diberikan adalah tidak seragam. Bukan semua negeri memberikan RM350 sebulan. Ada negeri yang kurang sedikit. Ada negeri yang mencecah ke RM350 ini. Jadi untuk informasi, untuk khidmat nasihat dan sebagainya serta untuk memohon anda boleh pergi ke mana-mana cawangan jabatan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda untuk mendapatkan info dan sekaligus memohon jika anda merasakan layak untuk mendapat bantuan am ini. Dan bagi mereka yang masih lagi tidak mengetahui untuk Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun JKM ini bukan hanya ada bantuan am persekutuan ataupun bantuan am negeri, ada juga bantuan-bantuan lain yang disediakan sebagai contoh bantuan warga emas nama singkatannya BWE sehingga RM500 sebulan. Ada juga allowance orang kurang upaya EOKU sehingga RM450 ringgit bantuan kanak-kanak RM150 seorang maksimum RM1000 satu keluarga dan ada pelbagai lagi bantuan sebenarnya disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat mereka juga ada menyediakan bantuan secara one off sebagai contoh untuk orang kurang upaya di luar sana ada bantuan-bantuan disediakan untuk memulakan perniagaan dan sebagainya jadi untuk rujukan anda anda boleh pergi terus ke pautan rasmi Jabatan Kebajikan Masyarakat iaitu di jkm.gov.my atau seperti yang diberitahu sebentar tadi anda boleh berkunjung ke mana-mana cawangan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda untuk mendapatkan khidmat nasihat serta memohon jika anda merasakan layak untuk memohon mana-mana saja bantuan bulanan yang disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat ini. Dan seperti yang telah pun diumumkan oleh Perdana Menteri dalam bajet 2024 yang telah pun dibentangkan bahawa untuk bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini syarat kelayakannya telah pun dilonggarkan sedikit di mana had maksima pendapatan pendapatan itu telah pun dinaikkan ini bermakna lebih ramai akan dapat memanfaatkan bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini dan Amin juga ingin mengingatkan berkaitan dengan pendaftaran serta kemas kini bagi padu atau nama penuhnya pangkalan data utama di mana ianya telah pun mula dibuka seawal 2 hari bulan Januari 2024 dan bakal ditutup pada 31 Mac 2024 harus diingatkan selepas 31 Mac 2024 nanti kerajaan kerajaan akan mulai menggunakan data-data yang berada dalam padu ini untuk tujuan pemberian subsidi dan bantuan-bantuan kerajaan. Jadi dijangkakan pada masa hadapan untuk pemberian bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat juga akan menggunakan pakai data daripada pangkalan data utama ataupun padu ini bagi memudahkan urusan menyemak, menilai untuk mengetahui kelulusan kelayakan bagi seseorang yang memohon untuk bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun bantuan-bantuan lain yang disediakan oleh mereka. Jadi amat penting sebenarnya untuk anda mengisi padu ini untuk mendaftar kemudian sahkan akaun anda dan seterusnya mengemas kini maklumat-maklumat yang berada dalam pangkalan data utama ini untuk memudahkan urusan mengakses kelayakan anda bagi menerima subsidi dan bantuan pada masa hadapan. Bagi mereka yang masih lagi tidak mengetahui, anda boleh mendaftar, mengemas kini dan mengesahkan akaun anda secara dalam talian di platform rasminya iaitu di padu.gov.my atau anda juga boleh berkunjung ke mana-mana cawangan Jabatan Perangkaan Malaysia yang berhampiran dengan anda dan ada juga sebenarnya kaunter-kaunter dibuka di pejabat-pejabat kerajaan untuk memudahkan urusan anda mendaftar padu ini dan ada juga road tour-road tour yang dilakukan seperti di kawasan kampung di kawasan pedalaman untuk memudahkan urusan bagi mereka yang tinggal di kawasan pedalaman dan jauh daripada tempat untuk mendaftar dan diperkatakan sehingga ke hari ini telah pun seramai sejuta lebih orang telah mendaftar untuk padu ini jadi seperti yang dinyatakan sebentar tadi selepas 31 Mac 2024 nanti dijangkakan pihak kerajaan akan menggunakan data-data sedia ada dalam pangkalan data utama ataupun padu ini untuk menilai pemberian subsidi dan juga bantuan kerajaan yang seterusnya. Buat masa sekarang ini, belum lagi ada efek terhadap bantuan kerajaan sedia ada yang sedang disalurkan kepada rakyat. Sebagai contoh, Sumbangan Tunai Ramah 2024, SARA 2024, Bantuan Bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini juga. Tapi harus diingatkan, kita tidak pasti apa yang bakal berlaku selepas 31 hari bulan Mac 2024 nanti kerana 31 hari bulan Mac 2024 itu adalah tarikh akhir untuk anda mendaftar, mengemas kini serta mengesahkan akaun padu anda yang mana selepas itu nanti data-data itu bakal diguna pakai. Cuma kita mengharapkan agar pihak kerajaan selepas 31 Mac 2024 itu nanti menilai terlebih dahulu kejayaan pangkalan data utama ini sama ada telah pun menepati target mereka ataupun perlu diperpanjangkan bagi memberi laluan kepada lebih ramai rakyat Malaysia untuk mendaftar, mengemas kini. Dan mengesahkan akaun mereka dalam pangkalan data utama ini Kerana kita sedar di awal-awal pengenalannya ada banyak perkara yang kurang disenangi telah pun berlaku Terutama sekali kesukaran dalam mengesahkan akaun dan sebagainya jadi diharap pihak kerajaan mungkin boleh mempertimbangkan untuk memperpanjangkan sedikit masa yang telah pun diberikan itu daripada 31 Mac 2024 mungkin boleh diperpanjangkan lagi kepada satu tarikh yang lebih panjang agar memberi laluan kepada lebih ramai lagi rakyat Malaysia untuk mendaftar. Jadi guys, itu dah tadi sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini jangan lupa tekan pada butang subscribe tekan juga pada butang loceng insyaallah kita berjumpa lagi di video yang akan datang stay safe stay healthy assalamualaikum